Show je. Boleh kita terus lagi. Yang ni setiap hari ada kesusahan, ada hari-hari ada ngaji. Okey, dekat sini nak buat macam mana tuan puan? Lisanu ke? Lisanu. Bacaan yang pertama ke yang kedua tadi? Betul, Masya Allah. Bacaan yang kedua. Betul, Puan Dalima. Bismillah. Ulang. Saya baca terulang eh. Okay, so dekat sini. Ha, kita baca lisanu bukan lisanu cannot. Ha, macam ambil lajuk kan? Lajuk faham ke lajuk? Macam standby. Ha, gitu. So dekat sini start daripada li tau. Li je. Okay, astaghfirullahaladzim. Kita mula je. Lisanu alladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyun wa hadha lisanun arabi. Okay, sempatkan nafasnya. Tak apa. Kita berhenti dulu ya. Yulhiduna ilaihi. Okay, sini. Satu, dua, tiga. Lisanul ladhi dhi dua harakat. Sekali lagi. Lisanul ladhi yulhiduna ilaih. Okay, yang ni pun bukan ilaih. Ilaih. Panjangkan dia sebab huruf ya tu ada tanda sukun. Terus. A'jamiyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Alhamdulillah. Siapa yang berjaya tadi? Mumtaz. Ha, tak sempur kan? Tapi dekat sini tuan puan, A'jamiyun nak buat lagu mana ni? Yang ini bukannya. Siapa yang baca sebelum ni gini? A'jami, A'jami you cannot. That's wrong, really, really wrong. Ha, tidak mengapa. Mungkin dulu baca gitu kan? So, yang ni nak baca mana? Saya tunjukkan sesuatu magic yang ada. Ni saya nak tolong lah ya. Buku ni ada belaka. Sekejap eh. Okay, tuan-tuan tengok perkataan ni. Tengok betul-betul. Ataupun ada Quran masing-masing. Dekat sini saya nak tunjuk. Atas sikit. Tuan-tuan tengok dekat sini kan. Huruf Ain ni. Hamzah dulu baru Ain. Hamzah dulu baru Ain kan? So dekat sini, Hamzah tu duduk kat bawah. Kerongkong kita tu, kerongkong tuan puan yang lah. Ha, lelaki ke perempuan ke sama je kerongkong kita ni. Hamzah duduk bawah ni. Je. Bukan Kalau betis itu, ni dua-dua Hamzah lah. Cannot. Boleh ke? Dapat ke? Ilaihi a'jamiyun. Jadi sebelum ni baca a'jamiyun. Salah. Jadi tertukar huruf. Maksudnya berbeza. Alhamdulillah. Harapnya jelas. Okay. Astaghfirullahaladzim. Kita try sekali lagi. A'jamiyun wa hadha lisanun arabiyyum mubin. Terus. Innal ladhina la yu'minuna bi ayatillah. Jumpa lagi. Yu'minu. Bukannya yu'minu cannot. Sebab dia huruf hamzah yang bertanda sukun. Huruf nun kita dengung tapi lompat terus kepada lam yang bersabdu. Huruf yang warna kelabu ni tuan puan. Abaikan sahaja yang saya tutup tu. Ha, siapa yang ada Quran Nazdan dia akan nampak lah. Ya, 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 ya. Ha, betul juga tu. La yu'minu. Bukan la yu'minu. Okay, sama-sama. Innalladhina la yu'minu nabi ayatillah. Nak sambung dekat mana? Sambung terus pada tulisan warna hijau.
La yahdihimullahu wa lahum 'adzabun alim wa lahum 'adzabun alim. Dapat ke? Boleh follow? Boleh ya? So yang ni huruf mim sukun ni hum'a wala hum'a, dia sekadar lalu je gitu. Dia tak boleh wala hum'azabun, cannot. Enggak bisa kayak gitu ya teman-teman semuanya. Ini adalah bacaan yang salah yang saya sebut sebentar tadi. Okay, alhamdulillah. Tapi yang ni tuan-puan, azabun, yang ni pun sama juga, dia lalu je. Azabun alim, bukan azabun alim, cannot. Okay, alhamdulillah, terus lagi, jumpa lagi Nun yang bersabdu. Apa function Nun yang bersabdu ni? Kita dengar dua harokat ya. Dengar lagi dua harokat. Laju je, jangan lerit. Betul. Tapi dia tak telah terlalu laju sangat. Innama yaftaril kadiba alladhina la yu'minuna bi ayatillah. Okay, kita ulang sekali lagi. Kenapa nak ulang? Cuba tuan-puan lihat di sini. How to read this kalimah. Can you help me? Awal ayat 105. Innama yafta. Nak buat macam mana ni? Cuba eja, boleh tak eja? Siapa yang perlu kita abaikan? Siapa yang perlu kita baca? Yang dekat sini. Dia ada maksud tau. Senang tu pun tengok je ni. Kita terus abaikan ke? Nak tambah ke? Boleh. Izara Zara Parozaini Azlina P Palijah. Okay, Tun Khairul. Masya Allah, pandai. Mumtaz, alhamdulillah. So dekat sini tuan-puan, cantik manis, handsome semua ni. Nak buat macam mana? Innama yaftaril kadhiba. Siapa yang saya tak baca tadi? Huruf macam huruf ya, tak ada suku ni. Tak ada suku, tak ada baris ni dengan hamzah wasal. Ni siapa? Tak perlu kita baca pun, kita abaikan sejak ya. Nak cakap Sabah tapi tak reti. Yaftaril kadhiba. Terus masuk tau. Okay, alhamdulillah. 1, 2, 3. Innama yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayatillah. Okay. Ada yang tanya, kenapa abai? Kerana dia ada pada tulisan bacaan Al-Quran tapi tidak pada bacaan. Senang cerita, warna kelabu ni tuan-puan abaikan sejak. Gitu ya. Hamzah wasal ni nama dia Hamzah wasal. Hamzah wasal ni tuan-puan kalau jumpa tengah-tengah tak perlu baca. Okay, astagfirullahaladzim. Jom kita sambung lagi. Dekat? Dekat mana? Dekat mana? Dekat sini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ulaika humul kadzibun. Sekali lagi tuan-puan, yang ni nak buat macam mana? Yang ni bukannya 4 campur 2. Ni berapa harakat? Nak beli Quran ada tapi saya buka ujung nanti. Ni berapa harakat ni tuan-puan? Saya suka tanya, huruf kau ni siapa? Dia memang tinggal sini ke? Semua benda nak tanya. Okay, sebab hari tu ada, saya tanya ni berapa harakat? Mereka jawab 6. Kenapa 6 ya? Tapi tak apa, tak ada masalah. Jelaskan sahaja apa yang anda tahu tu. Ada orang dikira ombak ni kan, ombak rindu atas huruf lam tu. Ada yang kira yang tu 5. Lepas tu campur 2 jadi 7. Sudah. Yang ni 4 campur 2 alif kecil jadi 6. Nak macam mana? 4 atau 5, pandai Mumtaz. Okay, selama ni yang mungkin terbaca 6 harakat, baca 4 atau 5 harakat je tau. Kat huruf waw ni abaikan
Wa ulaika. Sekali lagi. Wa ulaika humul kazibun. Okay. Ha, so dekat sini dapatlah satu benda, nama dia mad wajib muttasil. Dekat sini tuan-puan, humul, mul terus masuk lam sebab apa? Kita abaikan tulisan warna kelabu dalam Al-Quran ini. Humul kazibun. Boleh? Terus lagi. Satu, dua, tiga. Man kafara billahi min ba'di imani. Ha, so apa sini? Sebab dia pendek, sebab dia tak ada hurumat, tak ada alif wawiyah, so pendekkan je tau. Okay, sekali lagi. Man kafara billahi min ba'di imani. Yang ini namanya ikhlab. Jadi kita nak buat apa? Dengung. Mim ba'di imani. Gitu. Boleh follow ke ni? Saya laju ke? Tak laju ke? Okay, terus lagi. Astaghfirullahaladzim. Illa dua harakat. Illa man. Cuk. Sebab apa dua harakat? Cuk. Ada orang, dia faham. Ada je sabdu ni. Ustazah, tu kan ada sabdu. Mestilah dua harakat. No, that's wrong. Ha, ada orang dia faham. Semua sabdu ni, semua adalah dua harakat. Tidak. Ha, dua harokat tu maksud saya alif ni. Alif yang saya gerakkan ni. Ha, ni baru dua. Kalau yang ni tak. Masuk je. Ilaman. Ha, ni saya kongsi kita-kita je tau. Orang lain tak tahu. Nanti tuan pun bagi tahu kawan lain ni. Slow suara saya. Okay, boleh kita mula? Huruf lam alif. Okay, astaghfirullahaladzim. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Allah. Illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Okay, sekali lagi teman-teman semuanya. Okay, so dekat sini kita nak uji apa? Kita nak uji yang ni, dengung ni. Nak masuk ni dengung. Yang ni pun dengung, huruf ta ni muta. Siapa ada nama anak-anak ke, kawan-kawan ke, nama dia Mutmainnah, ada tak? Ha, mungkin selama ni sebut Mutmainnah, Mutmainnah. Bukan. Mutmainnu. Contoh, ni huruf ta, ni ejak yang betul tau bagi yang ada nama Mutmainnah lah. Okay, kita buat sama-sama ni. Illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman walakin man syaraha bil kufri sadran fa'alayhim ghadabun minallah. Sampai ke? Alhamdulillah. Sampai ke? Ha, kalau tak sampai saya nak tolong berhenti ni. Ah, tulisan hijau tu maksudnya apa? Okey, sampai, tahniah kepada yang sampai tu. Tulisan warna hijau ni maksudnya kita berhenti sini, boleh sambung dekat hijau je terus, tahu? Ah, berhenti di sini, tapi walakin ni sampai dekat sodro kita try eh. Tak sampai, tak apa. Kita buat sekali lagi, kita berhenti sini, sambung dekat sini sampai mega je. Okey, satu, dua, tiga. Walakin man syaraha bil kufr fi sadra fa alaihim ghadabun min Allah. Apa maksud tisu warna merah ni? Maksudnya kita berhenti tak perlu dah ambil sebelumnya. Ambil saja walahum ya. Satu, dua, tiga. Walahum azabun azim. Walahum azabun azim.
Begitu caranya. Okey, berhenti tanpa ulang. Yang ni huruf mim yang sukun. Walahum'ah. Walahum'ah. Jangan lama sangat. Nanti dengung. Nun hijau dengan nun merah tu apa maksudnya? Nun hijau, nun merah eh. Okey, yang ni. Yang ni dia kena hukum tajwid sikit. Tuan pasal dia ke ni? Saya bagi tahu je tau. Muka surat 279. Nun mati bertemu mim. Maksudnya adalah idgham ma'al ghunnah. That's why dia warna merah nun tu. Tetapi kalau nun tu dia berjumpa dengan 15 huruf, dia ada banyak sangat kawan-kawan dia, dia akan jadi warna hijau sebab dia ni ikhfa haqiqi. Senang. Cuba tuan puan tengok dekat sini. Tengok sini kan. Ni nun merah dengan nun hijau kan. Ni maksud dia. So seandainya tuan puan jumpa dalam Quran, tuan puan tengok je instruction dekat sini. Dekat sini dah mudah sangat-sangat dah tuan puan. Zaman dulu tak ada bari-bari ni. Warna apatah lagi. Huruf nun yang yang sukun tak ada apa ni, kita baca ikhfa. Dia ada kawan-kawan je 15 huruf. Kalau yang ni dia ada 4 huruf je. Tapi kita dengung juga. Tapi kaedahnya berbeza dengan yang ini. That's why lah warnanya beza. Jelas ke tuan puan yang tanya tadi? Nak ingat hukum mungkinlah sedikit menangis. Termasuklah saya zaman-zaman dulu. Tapi sekarang dah okey, alhamdulillah. Okey. Astaghfirullahalazim. Kita sambung ayat 107. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Zalika bi'annahum mustahabbul hayatat dunya 'ala al-akhirah. Sekali lagi. Zalika dua harakat. Zalika bi annahu mustahabbul hayatat dunya 'ala al-akhirah. Yang ni kenapa ni? Banyak sangat ni saya lompat ni. Ha, tak start dekat sini, dekat sinilah. Yang ni ramai orang keliru ni. Bi annahu mustahabbu. Yang ni nak baca mana tuan puan? Perlu tak kita baca yang ni? Yang warna kelabu ni. Perlu atau tidak? Yang berada di sini boleh lihat di Quran anda. Mungkin sebahagian Quran dia warna kelabu, ada Quran dia tak kelabu pun. Mumtaz. Tak perlu baca. Kenapa? Kerana mereka ini ada dalam tulisan tapi tidak pada bacaan. Namanya apa? Hamzah wasal. Ha, tuan puan nak kenal gini. Tuan puan tengok tulisan ni warna kelabu kan? Okay, instruction Quran ni gini. Ada je warna kelabu ni tidak dilafazkan. Tak perlu baca. Begitu kisahnya. Warna kelabu tak perlu baca. Ada dalam tulisan tapi tak ada dalam bacaan. Masa semakin cepat berlalu. Okey. Betul. Sekejap je kan? Ha. Okey, so dekat sini lompat tau. Dekat sini lompat kan? Dekat sini nak lompat ke tidak? Lompat juga. Ini Al-Quran Azdan. Ada link tak? Ada. Tapi kita akan buka beg kuning tapi lambat lagi. Ha. Kalau saya buka, saya akan tutup cepat-cepat. Okey. So dekat sini. Bi'annahu mustahabbul hayatad dunia. Dekat sini macam mana? Huruf ba terus lompat kepada lam sukun. Kenapa? Satu, dua, tiga. Nak buat apa? Abaikan dia. TPOS. The power of sukun. Allahu Akbar. Bagus ni nak mengaji sampai petang. Boleh ke ni? Dapat ke? So setiap kali macam pelik kan? Dia ada je dalam tulisan. Tapi tak ada pada bacaan. Okay, sama-sama kita buat tau. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Zalika bi annahu mustahabbul hayatat dunya 'alal akhirah. Wa Allah la yahdi al-qawm al-kafirin. Sekali lagi. Wa anna Allah
ala yahdil qawmal kafirin. Ha, cuba mencuba ya. Dekat sini apa dia? Wa anna Allah. Dengunglah dua harokat. Dua kan wa anna wa ah. Ha, buka sikit mulut kita tu. Saya tunjuk sekali ya. Ha, ni saya jarang tau saya tunjuk ni. Tuan pun tengok perkataan tadi tu kan? Bukan wa anna wa ah. Wa anna Allah. Gitu. Setiap kali tuan pun jumpa baris atas. Wa anna Allah. Gitu. Okay? Dapat, dapat ke? Kita terus dia. Bismillah. Okay, sama-sama. Astaghfirullahalazim. Kita start daripada wa anallah. Satu, dua, tiga. Wa anallah la yahdil qawmal kafirin. Dapat? Maaf ya. Ha, dia kalau sekali flip ni, sengit jadinya. Okay, terus. Yang ni ingat lagi ke berapa kita nak baca ni? Empat atau lima. Yang ni perlu tak baca huruf waw atas dia ada bulat. Perlu ke tidak kita nak baca? Alhamdulillah dapat. Tak payah. Sebab apa tak payah, tuan puan? Tak perlu, tak payah, tak perlu, tak payah. Tak nak. Ha, kerana dekat sini tuan puan cantik, mice, handsome semuanya. So kat sini kita abaikan dia. Dia ada dalam tulisan tapi tidak pada bacaan. Ha, sebab bulat. Ha, bolehlah. Sebab bulat. Ha, unik ya. Ha, so dekat sini senang tuan puan tengok dekat Quran kita ni, Quran Azdan ni. Ha, ada yang macam ni berdegit-degit ni kan. Ha, kita abaikan je, tak perlu baca. Okay. Kita try satu kali. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ula'ika alladhina taba'allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim. Mana nak beli Quran tu? Ada tapi hujung nanti baru saya buka. Okay, sabar ya. Kepada yang tanya Quran tadi tu, saya akan buka hujung nanti sebab kita nak mengaji dulu. Hujung tu hampir dalam pukul 12. Nanti masuk balik. Tidak pukul 12, dalam 11.30 macam tu lah. Okay, kita buat sekali lagi ni. Ula'ika alladhina taba'allahu ala qulubihim. Alladhina taba'allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim. Kat sini kalau tuan pun jumpa ro yang baris bawah, senyum tau. Ha, wa absarihim, bukan wa absarihim, rihim, rarrarrihim. Ha, cannot ya. Yeah? Ha, so dekat sini adalah, dia ada tips-tips dia. Tuan pun kena dengar betul-betul baru jumpa ni. Okay, kita start daripada sini. Wa ula'ika humul ghafilun. So dekat sini nak buat macam mana? Wa ula, bukan wa ula'ika humul ghafilun. Sini betul dah. Semua sini tersekat di skala 2. Cannot. Okay. Satu lagi, mungkin di kalangan kita ni, bukanlah di kalangan kita sangat, mungkin kawan-kawan lah ke kan, murid ke, siapa-siapa ke kan. Nak sebut kho, jadi kho. Humul kho filun, humul kho filun, it's strong. Tu huruf kho. Ini huruf kho, cuba tuan puan sorang-sorang lah sebut dekat kawan-kawan kita tu, la kho. Jadi tak? Ha, cuba sebut sorang-sorang lah, biarlah dekat buat kerja pun. La kho. Ha, huruf ghin ni lah eh, dengan huruf kha tau. Ala gha, la gha. So yang itulah cara kita nak sebut ghafilun, bukan khafilun.
Huruf alif depan kelabu tu kena baca alladina. Tak payah abaikan ke huruf alif kelabu tu? Oh, yang ni? Yang ni ke? Alladina. Mana tuan? Yang ni? Ah, okay. So, dekat lara-lara tadi tu, ni kan? Ra, filo, try lah. Yang tu kita kena try sendiri. Ah, kata, Cik Halim kata senang. Easy kan? InsyaAllah. Easy kalau kena cara. Kalau tak kena, jadi sakit kita nak baca. Macam mana ni yang menangis nak baca? Okay, so dekat sini tadi ada tuan tanya. Alladhi, kalau duduk depan lagu ni, tuan puan semua enggak bisa diabaikan hamzah wasal ni. Seandainya duduk tengah sini, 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 sini. Ah, yang ni kenalah abaikan. Tapi kalau duduk depan gini, tak. Ah, kalau kita start dengan dia, A. Mesti A. Alladhi. Gitu. Okay. Ni saya jawab sebab ada orang yang tanya tadi. Okay. Astaghfirullah. Live mengaji malam ada tak? Ada pukul 8. Lebih. Okay. Jom insyaAllah kita sambung lagi. Ayat 109. Astaghfirullahalazim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Yang ni nak macam mana? Huruf fa. Yang ini macam huruf ya, tak ada apa tu? Allah SWT gagap ya pagi ni. Tak ada titik. Ha. Huruf ya macam ya tapi tak ada titik ni. Kita akan terus ke sini. Ha, jadi nak macam mana? La jarama annahum fil akhirati. Perasan tak kita abaikan hamzah wasal ni sebab apa? Sebab dia duduk tengah-tengah. Tengah-tengah kita nak baca tu. Maaf tau. Kepada yang pening harap bersabar. I'm so sorry. Ha, fil. Sekali lagi saya sebut. Fil akhirah lagu tu. Ha, faham kan? Kepada yang baru masuk tu, sorry lah. Okay, ada yang macam, Zaza cakap apa ni? Kesian saya. Saya baru masuk. Okay, so dekat sini. Seandainya lagi tuan puan, ada hamzah yang bertanda gini. Duduk dalam ni kan? Duduk dalam ni. Kita baca dua harokat. Cannot satu harokat. Akhirah. Cannot. Tapi, akhirah. Akhirah. Gitu. Ha, yang tu je saya nak kabur. Try sekali lagi boleh ke? Okay, sama-sama. Astaghfirullahaladzim. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. La jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Alhamdulillah. Summa. Yang ini nak buat macam mana? Bukan summa ya. Tak apa, jangan mengaku. Saya tak tanya. Tapi seandainya ada yang baca summa. Bukan summa. Summa maksudnya lain. Summa maksudnya lain ya. Kemudian. Summa saya tak pasti apa dia. So macam mana yang ni pelat sikit ya. Hamzah duduk tengah tu hukumnya apa? Hukumnya bukan hukum. Dia hamzah tapi dua harakat. Ya, Puan Noriza Zidik. Okay. So, dekat sini kita pelat sikit sa. Sa bukan sa. Ataupun susu. Bukan su. Bukan su tapi susu. Okay. So, kita nak try ni. Thumma inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu. Maaf ya saya nyet. Sekali lagi. Thumma inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu. Astaghfirullah. Okay, ambil daripada mana tuan puan? Ceteka. Dalam banyak-banyak ni kan? Yang ni dengan ni, nak ambil yang mana? Dekat tulisan yang mana kalau kita berhenti dekat sini? Bawa masuk sama-sama. Okay. Start daripada mana? Oh, from California, jauhnya. Pandai, pandainya. Mak yang siapa, anak siapa semua dalam ni? Buat reunion ke?
So dekat situ kita ambil daripada tu so warna hijau tanpa mumtaz. Mima pandai. Okay. Nanti petang Ustazah sambung ke tak? Saya pagi ni je. Mim pun boleh juga kan? Bisa. Bisa diatur. Okay. So dekat sini, dekat huruf mim. Ready. Tulisan warna hijau ni senang. Sebab apa? Maksudnya kita berhenti, kita ulang balik. Kita berhenti dekat sini kan? Kita ulang balik dekat tulisan hijau. Senang sikit. Okay. Satu, dua, tiga. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru. Yang ni pula nak buat macam mana tuan puan? Nak buat macam mana? Ustazah nama apa? Nama saya Syafika. Ha, kalau macam ni, nak ambil dari mana pula kalau jumpa tulisan warna merah? Terus, betul. Jangan ulang. Betul. Ha, startlah daripada Inna Rabbaka. Ni saya ajar cara nak baca tau dengan lebih senang lah. Ha, sebab kita pun sama-sama, saya pun tak tahu sangat maksud. Ha, so, start daripada Inna. Okay? Ha, betul, boleh. Boleh teruskan je. Okay, sama-sama kita try dekat sini. Kita ambil daripada sini, kita berhenti, kita sambung, okey? Al-Quran Ustazah jual ke? Ada, tapi hujung nanti. Sabar tau, Tuan Izhar. Okey, satu, dua, tiga. Mim ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru. Terus, inna rabb baka min ba'diha la ghafurur rahim. Kalau ulang menjadi kesalahan tak Ustazah? Setahu saya kalau kita tak tahu tidak mengapa. Maka Allah ampunkan dosa kita. Okey, boleh ke ni? Harapnya okey lagi lah. Boleh ke satu muka lagi tuan puan? Astaghfirullah. Muka surat 280. Boleh ke? Lebih kurang 1.2k ni. Last Azhar. Wah, last ni. Boleh je. Tawa okey kat sini. Alhamdulillah. Kalau saya laju, royak je ni. Astaghfirullah. Can Azhar can. Okey, alhamdulillah. Astaghfirullahaladzim. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Yawma ta'ti kullu nafsim tujadilu an nafsiha. Sekali lagi. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Nak buat macam mana ni tuan puan? Ha, yang ni pun sama juga. T dua harokat. Ya. Yeah. Ha, injek tengah panas jangan berhenti. Okey. Saya terus. Yauma bukan yuma ni. Bukan yuma cannot. Huruf ya tu bagi atas yaulah. Okey. Yauma ta ti yang ni barang siapa di kalangan kita yang rasa. Ha? Okay, so dekat sini barang siapa yang macam macam nak sebut tu? Tak. Ha, cuba tuan-tuan sebut tak. Tak nak tu. Ah ha, begitulah caranya nak sebut hamzah yang tak ada sukun tu. Yauma ta ti tak nak. Ha. Ada pelajar saya tu kata cuba puan sebut tak nak. Elok je sebutnya. Waktu mengaji ni jadi tak nak. Tak cannot. Ha, dia ada kaedah ni insya-Allah senang. Ha, tak nak kan? Puan Syira. Al-Quran Ustazah jual sama yang macam ni kan? Ha, betul. Sama je. Yang saya nak buka nanti beg kuning tu sama je dengan sini. Okay. Satu, dua, tiga. Yauma tak kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Buka mulut semua. Ha bukan ho. Cannot.
Okay, alhamdulillah, terus lagi. Wa tuwaffa kullu nafsin ma 'amilat wa hum la yuzlamun. Okay ke? Yang ni tuan-tuan berhenti sini kan? Sambung dengan tisu hijau je, senang. Lepas tu kalau tuan-tuan semput, terasa macam semput pula, berhenti sini, ambil balik daripada ma'amilat wahum la yuzlamun. Gitu, dia ada kaedah-kaedah dia kalau guna Quran hijau ni. Waqaf ibtidak. Okay. Astaghfirullah. Okay, sama-sama. Wa tuwaffa kullu nafsin ma'amilat wahum la yuzlamun. Ni nama dia tuan-puan, kalau ada anak saudara tanya ke ni apa ni, Mak Su. Ha, ni apa ni Cik Su? Ni nama dia waqaf tamam, waqaf yang sempurna. Waqafnya comel Rasulullah buat sini, kita berhenti sini. Ah, tu maksud dia. Sebab itulah dia ada bunga-bunga ni. Okay? Terus lagi. Nama dia sama macam saya lah, Syafika. Ejaan tu betul. Okay, astaghfirullah. Sorry, leka. Okay, ayat 112. Astaghfirullahaladzim. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innah. Nah, tadi saya ada sebut mutma'innah, bukan mutma'innah, kan? Not. Ni huruf ta tebal. Okay. Aminatan. Nak buat macam mana? Yang ni saya tunjuk sikit tau kat tuan puan. Tuan puan tengok betul-betul ni, tulisan ni. Tanwin bertemu dengan huruf mim. Apa yang perlu kita buat adalah, caranya adalah aminatam. Mulut kita ni dia tutup. Bukan aminatam. Aminatam mutma'innah. Gitu. Boleh? Ha, begitulah kira-kira ni ya. Okey, kita sambung lagi. Ha. Risau patah benda ni. Ha, mulut kita tu kena rapat. Enggak bisa di apa tu? Dia tak boleh lah tiba-tiba macam kita mulut kita tak rapat macam main-main ke, tak boleh. Sebab ni bezakan huruf ba dengan huruf mi. Okay. Astaghfirullahalazim. Kita terus dekat tulisan warna hijau. Ya tiha. Ya tiha ni lagu mana pula? Cuba tak apa sebut. Ya, ya, ye. Ha, maka dapatlah yang ni. Sebab apa saya kata begitu? Sebab ramai orang ni sebut ya tiha. Ha, kalau ngaji je rasa macam tersekat-sekat, tersekat-sekat. Ha, saya tak mengata siapa-siapa tau. Kita usaha. Ha, tapi kalau sebut ya ti, kalau bahasa Melayu tu elok je. Kan? Ya tiha, bukan ya tiha, jadi huruf ain, jadi macam-macam huruf lah yang lain tu. Astaghfirullahalazim. Kita start dapat tisau ni hijau. Ya tiha rizquha ragadam min kulli makan. Terus fakafarat bi'an'umillahi fa'azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Ha, yang ni betul. Okay. Satu saya nak tunjuk kat tuan-puan. Tuan-puan ingat betul-betul tulisan ni? Wal khawf. Cara nak buatnya macam mana? Okay, saya tunjuk eh. Okay, contoh eh. Wal khawf. Yang ni kurang tepat. Nak buat macam mana? Fa tu kembali makhraj dia. Wal khawf. Ha, dia jadi gini. Dapat ke? Nanti kita tengok ayat Quran tu tau. Ju'a. Ju'i wal khawf. Ha, huruf waw tu muncung. Tapi huruf fa, gitu. Okay? Tuan-tuan nampak kan? Kat sini nampak kan? Okay, astaghfirullahaladzim. Tu cara kita nak baca.
Okay. Kalau berhenti dekat sini. Kalau tuan-puan rajin nak ambil kat belakang ni pun boleh je. Tapi saya risau macam tuan-puan mungkin ada rasa macam nafas tak cukup ke apa ke. Kita ambil je daripada sini ni. Bima kanu yasna'un. Bima kanu yasna'un. Okay, alhamdulillah. Terus lagi ayat 113. Astaghfirullahaladzim. A'udhu billahi minasy syaitanir rajim. Subhanallah. Walaqad ja'ahum rasulun minhum fakadzabuh. Nak ambil daripada mana? Tulisan hijau ni. فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ وَهُمْ ظَالِمُونَ. ظَالِمُونَ. Huruf Z ada alif kecil ni, so kita panjangkan. ظَالِمُونَ. Ha, senyum. Okay, dekat huruf Nun. Terus lagi. فَكُلُوا. Fakulu, bukan fakulu. Ha, ni huruf kaf. Kalau huruf kaf tu dia tebal. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban. Boleh berhenti dekat sini, tak perlu kita ulang. Okey. Terus lagi dekat sini. Washkuru, huruf shin terus masuk dekat dia. The power of sukun. So Hamzah Wasan nak baca tak? Nak baca tak Hamzah Wasan ni tuan-puan? Ha. Enggak perlu dibaca samanya. Tapi washkuru gitu. Okay. Dia ada dalam tulisan tapi tidak pada bacaan. Washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Yang ni nama apa tadi? Cuba tuan-puan ulang. Ingat lagi tak ni? Ni apa? Ha, ni memang nombor 114. Apa nama dia tadi? Kita sama-sama ingat lah ya. Iyyahu ta'budun. Bunga. Betul juga. Lagi. Ha, dapat selamat eh. Ha, pandainya mumtazun kullukum jami'un. So yang tu nama dia waqaf tamam. Waqaf tamam tu maksudnya waqaf yang sempurna. Sebagaimana Rasulullah berhenti situ, berhenti situlah kita. Okay, yang ni bukan tanda juzuk baru lagi, tak lagi. Okay, terus lagi. Innama harrama 'alaykumul maytata wattama wa lahmal khinzir. Senyum. Zir. Okay, ambil balik detik sana hijau. Wa lahmal khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih. Uhilla. Kalau yang ni enggak perlu didengungkan samanya. Contohnya uhilla. Cannot. Ha, tapi dia sifat je. Uhilla. Okay. Uhilla li ghairillahi bih. Gitu. Okay. So pendek je, bukan bihi. Kalau pendekkan ni ataupun kita berhenti, enggak bisa dibaca kayak bihi. Bih je. Okay. Terus lagi. Famanil. Famanil turra ghayra baghin wala ad. Okay. Nak pergi sini pun boleh. Terus lagi dengan huruf fa. Fa inna allaha ghafurur rahim. Okay. Sebab wakuf, sebab pendek betul? Kat sini. Okay, terus. Wala taqulu lima. Buka mulut kita.
وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ. كَذِب bukan كَذِب. Cannot. Okay, terus lagi. Terus sama ni jauh. هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبِ. Satu harakat juga. Terus. إِنَّ الَّذِينَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ لَا يُفْلِحُونَ مَتَاعٌ قَلِيلٌ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Tadi kan ada tuan yang tanya tu kan, kenapa dia warna merah kan? Ha, yang ni lah sebab dia. Ha, merah ni lungwa. Maksudnya idrom biruna. Okay, ha, hukum tu tak apa lagi tau. Tapi cara baca tu kita lebih eloknya kita jaga situ dulu. Okay, terus lagi ayat terakhir untuk hari ini. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا مَا قَصَصْنَا عَلَيْكَ مِنْ قَبْلِ وَمَا nak buat apa? Senyum sikit, buka sikit mulut kita tu. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Sekali lagi. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Alhamdulillah. Ustazah nak tanya tanda tu berhenti berhenti ke terus? Yang mana? Yang ni ke? Yang mana? Yang ni ke? مِنْ قَبْلِ. Yang nak berhenti pun boleh. Nak sambung nafas terlalu panjang boleh nak sambung. Enggak ada masalah pun padanya. Okay. Alhamdulillah. Cuk, sebelum tu saya ada buka ni. Satu perkara yang ramai orang tanya tadi. Quran ramai orang tanya sangat. Saya buka tu sekarang. Siapa nak beli ambil silakan. Tapi sebelum tu, sebelum kita berakhir, Tuan Puan senyum boleh? Tuan Puan senyum kat rumah, saya senyum kat sini. Okay, senyum. Satu, dua, tiga. Okay, terima kasih. Ha, kan senyum seorang-seorang risau. Okay, so insyaAllah sebelum saya berakhir, kita baca doa dulu ya. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم ذكرنا ما نسينا في العلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين إن شاء الله. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kepada alamak dah habis live bila lagi. Okay, kepada yang tanya lah bila lagi, let me tell all of you something. Kita punya live ni ada hari-hari, tapi esok specialnya kita akan buat surah kahfi. So, waktu live ni pagi-pagi ni akan ada 10 pagi dan ke atas. Tak ada pukul 10, ada 10 suku. Tak ada 10 suku, 10 setengah ada insyaAllah. Adik, bila Ustazah mengajar lagi, saya tak ada esok. Saya ada lusa pula, hari Sabtu. Tak apa, siapa-siapa pun mengajar, okay je. Okay, sebab saya nak ajak semua orang ngaji. Esok Khamis. Astaghfirullah Syafika. Esok Khamis ada. Sorry. Esok Khamis tau. Esok ada lagi. Esok saya lagi. Okay. Bye-bye.
Sabtu ada, hari Sabtu saya juga. Ha, esok dengan Ustazah Hidayah insyaAllah. So, Ustazah Hidayah, penting lah stomach zin. Sorry, let me, saya bagi tahu sekali lagi ni. Esok saya lagi Jumaat Ustazah Hidayah, Sabtu saya lagi insyaAllah. Esok Mahmud Rasul masih lagi ada. Okay, alhamdulillah, bismillah. Jadi, kepada yang dah bye-bye tu, bye. Jadi, saya nak meraihkan kepada yang tanya saya, Ustazah, aku raih nak beli kat mana? So, saya dah buka beg kuning tu. Bye-bye, Ustazah. Terima kasih sama-sama. Alhamdulillah. Start pukul berapa? Pukul 10 pagi. Mana aku raih Ustazah baca tadi? Yang ini. Esok, Maulidur Rasul, betul? Ha, inilah Qurannya. Apa tu? Don't be gabra. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih Puan DWS tu. Okay, inilah Quran yang saya tunjuk tadi tu. So, tuan-puan kalau nak Quran ni boleh je. Ha, siapa yang tanya tadi lah? Saya harap tuan-puan tak tanya sahaja tau. Abai topik. Ha, banyak kali bye tu. Mudah betul sahaja. Terima kasih. Ni semua daripada Allah belaka. Jumpa malam ni. Ha, insyaAllah jumpa malam ni. Pukul 8. Tapi bukan saya, orang lain. Boleh je mengaji dengan siapa-siapa pun. Ha, ni Quran yang tuan-puan tanya tadi. Al-Quran ni, dia saiz A4 tuan-puan. Ha, dia saiz A4. Siapa yang tanya A5 tadi tu tak ada lagi lah setakat ni. Besar ke kecil? Ha, so tu kan tangan saya lagu ni. Lagi ni kan, tangan saya ni. Ha, tak apa, tunjuk tangan ni. Lagi ni kan. Ha, ni satu, ni dua. Ha, so dua tapak tangan kita tu sudah mencukupi untuk kita pegang Quran ni. Ha, gitu. Tangan saya ni panjang sikit. Ha, gitu. Okay. Harga RM150 tetapi dua tapak tangan sasaran, betul. Ni lah Quran ni. Ada yang dapat harga murah hari tu, saya tak pastilah tuan-puan punya dalam beg kuning tu berapa. Sejuknya Malaysia. Okay. Tulisan besar tak besar? Mari saya tunjuk kan. Sekejap. Allah, Allah, Allah. Bismillah. Okay, dekat sini kepada yang tanya Al-Quran ni kan. Quran ni tuan-puan buka tu. Yang satu dan dua macam mana tu? Kejap kan, saya jawab soalan ni dulu. Allah Akbar. Okay, so dekat sini. Tuan-puan kalau tengok ni kan. Ni lah besar dia. Ni tak tipu tau. Ni memang real. Ni memang real warna dia. Real Quran macam ni. Tapi dia macam terang sikit lagi. Ni macam pudar kan. Warna dia dia macam kuning-kuning gitu. Cantik lah. Bagi saya sangat cantik dia punya tulisan. Okay. Ni tulisan hijau yang saya duk sebut-sebut tadi tu. Hijau tu maksudnya apa? Kita berhenti dekat sini. Boleh sambung dekat tulisan warna hijau. Sini. Okay. Tak banyak sangat. Yang ni banyak tulisan warna hijau. Cuba jauhkan kamera Ustazah. Okay. A5 ke A4? Yang ni A4 puan. Puan Chef Zila. Wah, ada chef kan dalam ni? Gitu. Tapi kan tuan-tuan pegang Quran. Ustazah ada satu saiz je. Haa, betul. Yang ada garis panjang tu kenapa ya Ustazah? Garis panjang ni maksudnya adalah panjang ni kan. Ni maksudnya ada bawah ni. Tentang berlaku adil kepada para isteri adalah dia ada maksud-maksud tersendiri. So dekat situ sambil kita baca Quran, ada tulisan bergaris lah. Tengok bawah terus. Dia ada asbab dia. Ada hadis, ada yang sebab turun Quran, turun ayat, macam-macam lah. Dia ada maksud tersendiri lah. Gitu. Berapa harga? Harganya RM150 sahaja. Hari tu kan ramai sangat dia kata Ustazah saya nak tunggu gaji. Dan betul lah mereka memang betul-betul tunggu gaji semalam. Semalam kau punya beli ya semua orang. Ada tulisan apa? Tulisan Melayu. Tulisan Rumi. Ni tulisan Rumi. Ni tuan-puan nampak kecil tapi dengan saya ni kalau saya tengok sendiri besar lah. Nanti nak dapatkan lah Quran ni. Nak dapatkan sekarang pun boleh. Okay. Yang dapatkan sekarang pun boleh dapatkan dengan kadar segera sebab saya risau nanti